Sukan hubungan dua hala dua negara berjiran diperkukuh menerusi acara sukan itu matlamat Sukan Muhibah Malaysia Thailand kali ke-9 yang bermula di Ipoh Perak hari ini. Kali ini kejohanan dianjurkan Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan dan Kementerian Pelancongan dan Sukan Thailand. Laporannya bersama Wan Asyahili Mior Zainuddin. Baiklah, ketika ini Wan berada di Kompleks Belia dan Sukan Negeri Perak di mana telah pun berlangsungnya upacara perasmian Sukan Muhibah Malaysia Thailand 2015 yang telah pun memasuki tahun ke-9 penganjurannya. Dan Sukan Muhibah Malaysia Thailand 2015 yang dianjurkan oleh Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia dan Kementerian Pelancongan dan Sukan Thailand membuktikan komitmen kerajaan dalam meningkatkan hubungan dua hala khususnya dalam industri pelancongan dan kebudayaan kedua-dua negara. Penyertaan Thailand dalam acara ini melibatkan wilayah-wilayah di selatan Thailand seperti Naratiwat, Yala, Pattani, Satun dan juga Songkla. Futsal Pattani main macam mana? Satu, dalam main futsal tu penting sekali. Kita tu mari tu capu tangan dengan Thailand, Malaysia. Yang kedua, kita mari hubungan nah sama-sama sabit Malaysia Thailand supaya umur kakak umur adik kita menggalakkan kerjasama dan kita akan saling bantu-bantu untuk orang-orang Malaysia melawat ke Thailand, orang Thailand melawat ke Malaysia. Dengan cara ini dia akan menambahkan lagi jumlah pelancong ke dua-dua negara. Okay, terima kasih Datuk. Baiklah, itu dia antara pendapat daripada Datuk. Dan apapun kita mengharapkan agar penganjuran Sukan Muhibah Malaysia Thailand ini mampu mengeratkan ukhuwah di antara kedua-dua negara dan seterusnya menjadikan negeri Perak salah satu destinasi pelancongan untuk mereka datang ke sini. Sekian laporan daripada saya. Salam sehati sejiwa.